Mencuri sabun gitu. Sampai mati gak mau ditegak itu. Saya tak suka awak keluar dengan lelaki lain, especially Azad. Hey, kenapa nak kena jerit-jerit pula ni, ha? Oh, ya, saya lupa ke benda kemarin yang jadi tadi, awak tahu tak? Sakit, awak tahu tak? Saya tahu. Saya tahu. Okey. Tapi awak yakin ke yang Dani boleh buat awak happy? Sebab awak happy dengan saya hari ini. Mama Azad!